air mata jatuh berlinangan. Ku ingin berulang manisnya bersama menyambut hari bahagia. Cara memisahkan rindu pertemuan. Selamat Hari Raya Muazzin Batin kepada sahabat-sahabat yang bersuci raya, berada di jalan raya. Saya ucapkan selamat Hari Raya Muazzin Batin. Thank you, thank you. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Okay, teks sekali ni ialah stay at home, okay? Bye! Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin. Semoga semuanya sentiasa sihat selalu. Assalamualaikum, saya Noni Umar Baki. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya maaf Zahir dan Batin kepada semua kawan-kawan daripada Jabatan Retik Sajan Muar. Mana yang dapat balik kampung, berhati-hati di jalan raya, stay at home, kita jaga kita. Yang tak dapat balik raya, bertabar. Semoga COVID-19 ni akan segera pulih daripada Malaysia. Selamat Raya. Maaf Zahir dan Batin, semoga semua buat dalam keadaan sehat. Dalam keadaan kita yang happy, dalam kuarantin sekarang ni. Tak pandang lah jaga diri. Bye.